Hai semua, so hari ni saya nak share macam mana cara nak design di Canva menggunakan phone. Okay, so first korang kena install dulu apps Canva tu dalam phone korang. Pergi ke Play Store and then type Canva. Korang akan nampak logo yang warna biru ni kan, Canva ni kan. So korang install lah, macam saya dah install. So saya tak perlu install lagi, ni saya belum update, so saya klik je lah untuk update. Untuk korang yang belum install lagi, dia akan ada button install kat sini, just click je button install tu. So bila kita dah berjaya install apps Canva tu dalam phone kita, kita just open apps tu. Okay, so ni paparan yang akan keluar dekat korang punya phone. Dekat bawah ni korang akan tengok dia ada pilihan home. Home ni macam Canva ni akan letak semua benda lah kat sini. Akan ada design kita yang latest, template-template yang Canva dah sediakan untuk kita. Dekat bahagian project pula, dekat sini ada folder kita. Kalau korang letak design korang tu dalam folder, folder tu boleh tengok dekat sini. Ada design kita. And then ada image yang kita dah upload dekat Canva. Template ni pula, template ni memang yang dah sedia ada dalam Canva ni. Just in case kita nak guna template yang dah sedia ada kan, korang boleh pilih lah dari sini. Ataupun kalau korang mencari template-template tertentu, type je dekat bahagian atas ni. Contohnya nak template, resume template kan. So boleh pilih, contoh saya pilih professional resume. Dia akan keluar lah. Contoh korang berkenan dengan resume ni kan, klik je resume ni. Lepas tu kita boleh adjust detail-detail dekat resume yang dah sedia ada ni. Masukkan kita punya info lah. Okay, let's say korang nak betul-betul design raw daripada korang sendiri, korang boleh klik button plus yang warna ungu ni. Okay, kita klik. Lepas tu kita boleh pilih size design kita. Kalau korang pilih custom size ni, korang kena masukkan sendirilah size yang korang nak guna tu. Lebar dia, panjang dia berapa, boleh masukkan dekat sini lah. Okay, macam saya nak guna A4 document je. So saya just scroll and then cari A4 document. Kita klik A4 document and then dia akan keluarlah size A4 document tu. So korang boleh mula design. Saya akan tunjuklah step by step macam mana nak design kan. Okay, first saya nak tukar warna background A4 ni. So saya klik A4 document ni. And then bila klik A4 document tu, dia akan keluar dekat bawah ni pilihan color kan. Klik color. Boleh tengok dekat bawah ni ada default color. Boleh pilih nak warna apa. Ada warna yang ada gradient juga. Contoh saya nak tone warna lain kan, saya boleh klik dekat plus ni. And then boleh pilih nak warna apa. Contoh saya nak warna pink. Nak warna yang style cerah-cerah sikit macam tu. So boleh adjust lah. Yang ni solid color tau. Solid color ni maksudnya satu A4 tu warna tu. Kalau korang nak A4 tu ada gradient, ada lapisan warna, so kita boleh klik perkataan gradient ni yang belah kanan ni. And boleh pilih lah gabungan warna apa yang korang nak. Tu macam tu kan. Okay, tu dua lapis. Kalau nak tiga lapis pun boleh, klik je tambah. And then tambah satu lagi warna kan. Okay, so tu contoh kalau nak A4 yang ada gradient yang banyak color lah. Macam saya nak satu color je. So saya kembali balik kepada solid color. And then kita pilih yang ni je. Lepas tu saya nak masukkan elemen-elemen. Contoh saya nak masukkan perkataan kan. Korang nampak yang button warna ungu yang ada plus ni, korang klik yang tu. Dekat bahagian sini korang boleh masukkan apa-apa elemen yang korang nak dalam design korang tu. Contoh korang nak masukkan line, grafik, stiker, gambar, video, bolehlah semua. Korang boleh masukkan juga gambar dari gallery korang. Klik gallery and then dia akan keluarlah pilihan gambar daripada gallery korang. Korang boleh juga masukkan gambar yang telah korang upload dekat Canva. Ni semua gambar-gambar yang korang dah upload dekat Canva. Kalau korang nak upload lagi file dekat Canva ni, klik je upload file ni. Lepas tu pilihlah gambar apa yang nak masukkan kat Canva kan. And then korang boleh tambah text. Kalau nak lukis pun boleh, klik draw. Boleh lukis lah dekat korang punya design tu.
Macam saya tak nak lukis. So kalau nak undur, saya just undurlah balik. Undur, boleh tengok dekat bahagian atas sebelah kiri. Dia ada lambang anak panah ke kiri tu kan. So kita undur balik. And then apps ni dekat bawah ni, kalau korang nak masukkan apa-apa apps dekat dalam korang punya design tu, contohnya nak masukkan YouTube kan, YouTube video, tekan je YouTube. And then boleh pilih lah nak masukkan video yang mana. Search je dekat atas ni. Project ni pula, kalau korang nak masukkan design-design yang korang dah buat sebelum ni. And photo ni pula macam dekat bahagian element tadi, maknanya kita masukkan apa-apa gambar lah yang dah ada dekat dalam Canva ni. Okay, so saya nak tunjuk contoh macam mana cara nak design. Okay, macam tadi kan saya nak masukkan text. So saya pergi dekat bahagian bawah ni dan saya pilih teks. So kat sini kita boleh pilih lah template tulisan, jenis tulisan yang dia dah bagi. Macam saya just nak tambah je tulisan. Nanti font tu saya nak tukar sendiri. So saya klik add the heading. Dia akan keluar macam ni. Contoh saya nak buat daily planner kan. So saya type je, tukar tulisan tu, delete dulu. And then tukar kepada daily planner. Lepas tu saya nak edit dia punya font style tu. Kalau korang perasan kan, bila kita tekan dekat tulisan ni, dekat bawah ni dia akan keluar apa-apa yang korang boleh buat dengan tulisan tu. Contoh bila saya klik tulisan ni, saya boleh edit dia punya font, dia punya text style, dia punya size tulisan, color tulisan, format tulisan, spacing tulisan, effect, animate dan so on lah. Kalau contoh saya tekan kertas A4 tadi kan, dia akan keluar pula apa-apa yang kita boleh buat dengan kertas A4 ni. Macam kat sini kita boleh tukar color dia lah, color dia, kita boleh animasikan dia. So bergantung apa elemen yang kita tekan tu, kita boleh edit mengikut pilihan yang Canva bagi. Contoh tulisan ni saya nak tukar dia punya font style kan. Saya klik tulisan ni dan saya klik font dekat bawah ni. Lepas tu kita boleh pilih font jenis apa yang kita nak guna. Contoh saya nak guna Britain ni kan. Lepas dah klik tu kita boleh klik gloss. And then saya nak masukkan elemen-elemen lain. Saya klik lagi button plus warna ungu ni. Contoh saya nak masukkan elemen pula, saya klik elemen. Contoh saya nak masukkan rama-rama kan dalam saya punya design tu kan. So saya type je butterfly. Dia akan keluar lah gambar-gambar rama-rama ni kan. Dekat bahagian grafik ni saya klik see all. Lepas tu contoh saya nak pilih rama-rama ni kan. Kita boleh besar dan kecilkan saiz dia. Korang boleh adjust saiz elemen tu menggunakan button bulat dekat hujung ni. Boleh kecil besar, besar kan. Saya nak besar ni and then saya nak gerak tu. Just saya klik tengah-tengah and then letaklah dekat tempat yang saya nak letak. Saya nak tambah lagi elemen. Klik button plus. Contoh saya nak masukkan blob. Dekat bahagian search element ni saya type blob. Dekat bahagian grafik ni saya boleh see all. Lepas tu saya nak pilih blob, contoh yang ni kan. Then saya nak pusing tu, klik gambar yang anak panah berpusing ni. Besar dan kecilkan mengikut kesesuaian. Tambah lagi elemen, contoh yang ni. Katakan korang nak duplicate elemen yang sama kan, korang boleh je duplicate. Just click elemen mana yang korang nak duplicate tu. And then click gambar petak ada button plus ni. So kita klik and then dia akan duplicate lah elemen yang kita dah copy tu. Okay, contoh saya nak tukar color blob ni. So saya klik elemen blob ni and then dekat bawah tu dia akan keluar pilihan color kan. So kita klik color. Lepas tu kita boleh pilih color apa yang kita nak. Kalau korang scroll ke bawah ni, korang akan nampak photo color juga. Photo color ni adalah warna yang Canva extract daripada gambar yang ada dalam design kita tu. Contoh rama-rama ni kan, dia boleh detect 5 warna ni. So kalau kita nak matching lah kita punya elemen-elemen tu dengan warna photo tu, boleh lah pilih kat sini eh. So saya pilih warna pink kat tengah ni. And then yang lain pun sama, saya klik blob line, saya nak pilih warna pink kat tengah ni juga.
Okey, kalau korang tengok dekat bahagian-bahagian tepi ni, bahagian block element ni, kita boleh adjust juga. Kita nak letak efek apa, nak crop pun boleh, nak flip pun, nak terbalikkan dia pun boleh. Nak animasikan dia pun boleh. Animasi ni maksudnya kita nak gerakkan dia lah. Nak adjust transparency pun boleh. Transparency ni maksudnya kita nak bagi dia nampak sama-sama sikit. Contoh kan, bila kita tekan transparency ni kan, blob ni kan, saya macam nak kurangkan sikit kegelapan warna pink ni. Saya nak dia nampak pastel-pastel je. So saya boleh je adjust guna transparency ni. Nampak tak? Bila kita ke kiri, dia makin cerah, makin cerah, makin cerah. Lepas tu hilang terus. So saya nak bagi cerah gitu-gitu je. Sebab kalau warna ni gelap sangat kan. So saya adjust dalam 50 macam tu je. Blok lain pun sama. 50. 50. Macam tu lah nak adjust transparency dia. Layer ni pula, selain daripada tekan directly dekat kita punya design ni, kita boleh guna layer. Contoh, saya nak edit saya punya tulisan kan. So, saya tekan daily planner. Dekat design ni, dia dah berubah. Dia dah pergi kepada daily planner untuk kita edit. Kalau kita nak adjust rama-rama, klik rama-rama. Kat sini kita boleh start lah edit rama-rama. Macam tu je lah. Nash ni pula, maksudnya kita gerakkan elemen tu sikit-sikit je. Macam tak banyak pun, gerak sikit-sikit je. Sebab yang ni function lah kalau orang tu macam betul-betul nak edit bagi elemen dia tu betul-betul center ke apa. Sebab kalau kita gerakkan guna tangan, macam kita selalu macam terlebih kan, tergerak banyak kan. So Nash tu membuatkan gerakan tu lebih detail lah. Contoh saya nak masukkan pula tulisan-tulisan lain kan. Saya nak ambil style yang sama macam title saya ni. So saya klik je title saya tu, and then saya klik duplicate. Lepas tu saya gerakkan ke tempat yang saya nak, and then saya just kecilkan lah. Untuk edit tulisan tu, kita klik dua kali, dia akan highlight, and then kita tarik je lah tulisan apa yang kita nak. So tu lah basically cara-cara kita nak design guna Canva ni. Bila korang dah selalu design guna Canva ni, korang akan automatically discover lah lebih banyak penggunaan-penggunaan cara nak design guna Canva ni dekat phone, okay? Kalau korang nak duplicate page yang sama, korang nampak button dekat bawah belah kanan ni. Okay, kita klik. Kalau nak tambah page baru, klik je add. Kalau kita nak duplicate page, klik je page mana yang kita nak duplicate tu. And then kita klik duplicate, dia akan keluar lah sebiji macam page yang kita nak copy tu kan. So let's say lah korang tak nak design sendiri and then nak guna template yang dah sedia ada. Korang boleh klik je simbol plus ni, pilih design, and then korang pilih je lah template apa yang korang nak guna. Korang boleh search template tu dekat bahagian search document template ni. Klik je kat situ. Contoh saya nak cari template school timetable kan. Saya type je. Lepas tu saya boleh pilih. Ada banyak pilihan template yang comel-comel dekat sini. Pilih satu. And then kita boleh tambah sebagai page baru ataupun ganti page design yang kita tengah buat sekarang. So saya pilih add as new page. Lepas tu dia terus keluar. Okay. Kalau korang nak save korang punya file tu, korang boleh rename dulu. Tekan 3 titik dekat bahagian atas ni, and then rename the file. Boleh tekan pencil ni. Saya rename kepada school timetable. Okay, lepas dah rename tu, boleh klik button anak panah yang ke atas ni. Lepas tu kita boleh pilih download. Okay, dekat bahagian file type ni, korang boleh pilih nak save design korang tu dalam bentuk apa. Klik dekat perkataan PNG ni, dia ada drop down menu lah, dia akan keluar. Korang boleh pilih nak save dalam bentuk JPEG ke PNG ke PDF ke. Contoh saya nak save dalam bentuk PDF kan. Okay, saya klik PDF print, and then dekat select page ni, klik drop down menu ni, and then kita boleh pilih lah juga page mana yang kita nak save. By default dia akan save semualah page-page kita tu. Tapi kalau contoh saya nak muka surat yang kedua je, so saya tekan page kedua je lah, tick yang page kedua sahaja, and then klik done. Lepas tu kita klik download.
dia akan tulis kat sini you've got your design. So kita boleh cari balik design kita tu, biasanya dia akan letak dalam bahagian file and dekat bahagian download. Okay, korang boleh tengok balik file korang dekat situ. So tu saja perkongsian saya hari ni, cara nak design Canva guna phone. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tinggalkan soalan dekat bawah. Sebelum ni saya ada share juga tutorial cara nak design Canva and cara cepat nak design guna Canva guna komputer. Kalau korang belum tengok lagi video tu, boleh tengok. Dan saya ada share banyak lagi info-info lain tentang digital. Boleh check out playlist Digital Info dekat YouTube channel saya. And insyaAllah after this, I will share more and more. So don't forget to like, comment and subscribe. Okay, bye-bye. Thank you.